Oke, okay, assalamualaikum. Kali ini aku nak tunjukkan rempit CHGP pada time frame M15. Pada replay ni patutnya korang selalu buat selepas trade, tengok apa silap korang. Tengok kita dah garis SNR tu, tengok buka-buka apa jadi. Okey, dia melompat, maksudnya dia gap up. Bila dia gap up, kau nampak dia punya low berapa? 1.33. Maksudnya cut loss kau 1.32. Atas tu terpulang kau nak masuk. Kalau kau boleh dapat 1.35, 1.36, 1.37, tak kisah. Janji cut loss kau berapa? Satu tick bawah CS paling low tadi, 1.32. Alright. Macam ni katakan kau dah masuk 1.35, biar je. Sebab dia atas MA9, M15. Tak payah kau goyang. Berhati betul-betul. Okay, macam ni kalau ada candle merah, selalu aku cakap selepas dia boleh keluar untuk orang yang goyang. Tetapi kalau kau masuk 1.34, 1.35 tadi, kau tengah untung, kau berpandu je lah dekat MA9 tu. CS masih atas MA9 kan? Jadi kau orang hold, tak payah goyang. Untuk yang masuk lambat atau untuk yang goyang boleh TP. Ini kita tengok dia masih atas MA9, M15, korang hold. Nampak MA9 tak terganggu pun. CS tak kacau pun. Kenapa kau nak takut? Kalau orang yang ada kerja atau tak boleh monitor, katakan kau masuk tadi 1.35, kau set je lah cut loss stop limit pada untung. Katakan kau dah tahu low sini berapa tadi, waktu dia terbang ni, low dia dekat merah tu 1.45. Jadi kau letak je lah satu tick bawah dia sebagai cut loss kau. Janji kau untung kat loss kau. Sebab kau dah masuk 1.34, 1.35. Okay, set je stop limit. Nah, jadi macam ni kau boleh biar. Petang kau tengok balik. Jadi at least kau untung walaupun kena kat loss. Macam ni masih atas MA9, M15, kita hold je. Macam aku cakap tadi, kau orang masuk pagi 1.34, 1.35, tak payah nak takut. Nanti 4.30 nanti kita get ready lah untuk cabut. Sebab macam aku selalu pesan, tengok dia EMA tertib. EMA 50 dia mendongak. Ada gangguan? Tak ada gangguan pun. Apa sah nak takut? Macam ni, dah pecah dah hype pagi tu. Memang dia akan naik lagi dah. Tapi kalau rasa korang dah puas hati dengan TP kau, kau nak keluar 1.53 tadi, tu pulang lah. Yang belum keluar, relax je lah. Sekarang kau dah nampak tadi hype dia berapa? 1.54. Ha, nanti 4.30 nanti, kau set lah. 1.55, 1.56 ke kalau kau nak keluar. Dah. Nah, dah kena TP kau. Itu je. Jadi aku harap kau tengoklah replay ni berulang-ulang. Apa-apa company pun buat replay selalu selepas trade. Supaya mahir. Assalamualaikum.